Assalamualaikum and hi everyone, welcome back to my channel. First of all, I apologize if you hear a crying baby. That's my niece. This video probably don't have my usual starting jingle like I usually do, and that's because I am not at my house. As you can see the setting, well, I am at my house, but I'm back in Penang and not at my house in KL, so I don't really have the resources to make this video the same as my usual videos. Just a heads up. I feel like I have not uploaded a video in quite a while, at least a month if not two, so I thought that it's about time. So what's special about this video, as you can probably already see in the title, in this video I am going to talk in PM. Yes, I'm going to talk in Bahasa Malaysia. I was born and raised in Penang, so I speak in the Penang dialect, and that's how I'm going to speak. Okay, I akan cuba untuk tak guna bahasa English sebanyak mana yang boleh. I akan cuba usahakan, tapi I tahu agak susah sebab ada banyak term makeup ni yang obviously bahasa dia ialah English kan. So mungkin I akan campur sikit-sikit lah dengan English. Okay, so hari ni punya makeup ialah makeup simple-simple je. Guna produk-produk yang memang I suka pakai kebelakangan ni. Sebab itulah I bawa dia. My Penang, selalunya barang-barang yang I bawa travel ialah barang-barang yang memang I suka, memang I pakai. Okay, kita kena terus mula dengan tutorial sebelum I boleh tengok banyak sangat. Lepas tu, kamera punya bateri ni habis. Okay lah, macam biasa, kita start dengan primer, and primer yang I suka guna sekarang ni ialah this one from Banilla Co. So selalunya I akan letak ni dekat bahagian-bahagian yang pores agak besar bagi nampak macam memang smooth lah. Nampak muka bulat, dah macam bulan dah. Dan foundation yang I suka pakai sekarang ialah Givenchy Matissime Velvet Foundation. Allah, minyaknya. Bestnya foundation ni, dia light, so dia tak cakey. Coverage dia biasa-biasa je, more to medium coverage. Cantik lah, nampak memang macam betul-betul tu kulit kita, tak nampak macam fake. Dia oxidize juga sikit, tapi lepas beberapa jam dia akan jadi colour yang lebih gelap daripada tangan I. Okay, boleh nampak coverage dia taklah full. My blemishes masih kelihatan. As you can see, I rasa macam dia somehow gelap sikit daripada colour kulit sebenar I. But it's okay, I still suka pakai benda ni sebab dia memang very lightweight and nampak very natural. So since ada lagi blemishes I yang boleh nampak, so kita akan cover guna concealer favourite I. This NARS Soft Matte Complete Concealer, and this is in the code Custard. Especially untuk spot conceal, yang ni paling I suka. Coverage dia bagus and senang nak blend. Sorry lah lighting ni sat cerah, sat gelap sebab tak ada ring light. Sekarang panas lik-lik, peluh-peluh, tak larat nak buka aircon. Okay, once I dah buat dah base, I akan terus pi buat eyebrows. Okay, hari ni I akan gunakan Goof Proof Brow Pencil yang ni nombor 5. Hak ni nama dia eyebrow tau, eyebrow, bukan eyebrow. The more you know. I akan lukis kening I macam biasa. Okay, dah siap dah eyebrow. Selalunya kalau I buat full makeup, I akan conceal lagi I punya eyebrow, tapi I rasa hak ni dah cukup dah kot. Kita sambung. Apa-apa pun guna eyeshadow primer dulu. Eyeshadow primer yang I guna hari ni ialah daripada Guerlain. It's the Eye Stay Primer. I suka hak ni sebab dia senang nak blend dekat mata, dan eyeshadow I memang akan nampak lebih terang bila I pakai benda ni. Tahan pun lagi lama. Tapi hak Guerlain ni mahal lah sikit noh. Kalau hampa rasa macam tak mampu, hampa ni student je ke, baru nak start kerja ke, jadi bolehlah try yang Revlon punya pun bagus juga. Hampa try, hak tu pun best juga. So eyeshadow yang I akan guna hari ni ialah daripada
Ferra Rossa. I tak guna ni lama sebenarnya. Lepas tu bila I tiba-tiba teringat, I guna balik, I baru tersedar yang I lupa yang I sebenarnya suka sangat eyeshadow ni. I akan guna fluffy brush. Lepas tu ambil colour Gula Melaka. Both colour ni kat seluruh kelopak mata. Jangan takut untuk pergi sampai bawah pada kening. Lagi satu colour favourite I suka guna is caramel. Colour dia macam bronze macam tu, tapi dia ada glitter-glitter sikit-sikit je. Kalau guna jari memang akan lagi cantik lah, lagi elok lah. Lighting ni tak best, jadi macam tak nampak sangat. Sapu je, I selalu sapu je, tak buat bagi macam nak kemas tak mana lagi. Tak payah nak kemas sangat pun, tenyeh lah. So I akan start daripada depan ni, tarik pergi ke belakang. Lepas tu tak habis lagi, I akan ambil colour Tiramisu. Tu colour ni I akan letak dekat outer corners, kat ujung belah luar ni. Lebih kurang macam tu lah. Payahlah kemas-kemas sangat. Kita nak buat simple je ni. Okay, dah. I rasa eye makeup tak akan nampak macam complete kalau kita tak buat dekat bawah mata. Jadi, kita guna transition shade kita tadi, Gula Melaka, boh dekat bawah ni pula. Buat lagu tu. Pengepit bulu mata, tak tahu pituk mana. Sekarang memang I suka duk pakai pengepit bulu mata ni daripada Muji. Harga dia dalam RM17 lebih. Dan I akan kepit bulu mata bawah dan juga bulu mata atas. Sebab bulu mata I panjang lah juga. Boleh lah tahan. Tapi dia tak lentik, dia straight. Jadi I nak lentikkan bulu mata atas I dan bulu mata bawah. Lepas tu baru pakai mascara. Tu mascara favourite I sekarang ialah Loreal Lash Paradise Mascara. Okay, so tu bulu mata I lepas I buh mascara dah. Kita akan teruskan dengan eyeliner. Eyeliner yang I pakai hari ni ialah daripada Deco. Boleh dapatkan eyeliner ni dekat Sasa. Memang buat eyeliner ni mencabar. Tapi kalau dah selalu buat, selalu praktis, tak susah sangat pun sebenarnya. Allah, sebelah dah terbesar daripada yang sini. Tak kena padam lah lagu ni. Ada pakai falsies. Dan lalang tu bofi lah contact lens sekali. Jadi concealer yang I akan pakai untuk highlight ialah this Mercier Flawless Fusion Ultra Long Wear Concealer. Concealer ni senang nak blend dan tak cakey, jadi I suka. Tapi coverage dia full, jadi tak payah buh buat banyak sangat lah. Lighting tak berapa nak on, so rasa macam makeup pun tak berapa nak nampak elok sangat. We gotta make do with what we have. Lepas tu bila I travel, I akan bawa satu palette ni je untuk I punya blusher, I punya highlight, I punya contour. And this is the Naked Flushed in the shade Streak by Urban Decay. Contour dia cantik, highlight dia cantik, blusher dia pun cantik. Jadi I memang suka yang ni. Hak ni je dah cukup dah. So guna bronzer dia ni buat jadi contouring. Wah, I baru pasang something lah. Lupa nak set concealer tadi. Tadi kita buat kita punya concealer kan. Kena set lah. Sebab kalau tidak nanti dia akan jadi cakey atau dia akan gerak-gerak throughout the day dengan peluh-peluh lah, panas lah. Jadi memang kita kena set. Sekarang ni I suka guna Givenchy Prisme Libre Matte Powder. Powder ni pun Givenchy kan memang mahal lah. Tapi it's okay kalau rasa macam tak mampu. Tak semestinya kena pakai hat ni. Pakai hat biasa-biasa, hat drugstore punya pun boleh lah. Ada yang bagus juga. Memang best lah hat ni, tapi padan lah dengan harga dia. Blusher
guna daripada palette yang sama juga. Saya rasa kalau once kita dah buat blusher, terus kita nampak lah macam orang sikit. Okay, lepas tu highlight. Guna daripada palette yang sama juga, senang. Comel. Untuk lips, I selalu suka nak guna lip pencil. Tapi benda ni bukan wajib lah. Kalau hampa rasa hampa tak perlukan, tak payah guna. Tapi mulut I ni kecil, jadi I suka overline sikit bagi nampak dia besar sikit. Tapi janganlah buat besar sangat. Jangan lukis nanti nampak macam pelik. Tak nampak macam natural. Lipstick, I nak guna Hermosa Shazreeyana Shukri. Dia punya colour code dia dah hilang lah. Jadi I tak pastilah ni code apa. Sebab lipstick ni nampak macam pucat sikit, jadi I nak bagi tambah colour sikit. Shazreeyana Shukri X Hermosa punya lipstick. Colour dia ni Forbidden. Biar I kering. Panas sangat sekarang. Okay, last kali spray dengan setting spray. I akan guna ni daripada Decay All Nighter. Everyone's favourite. Dah siap. Inilah final look dia. Okay, tu je masa yang I ada sebab bateri kamera I dah nak habis. Jadi kita berhenti jalan dekat sini. Terima kasih sebab sudi tengok video ni. Kalau suka video ni, jangan lupa bagi thumbs up. Kalau tak subscribe lagi, tekan button subscribe dekat bawah ni. I will see you guys on my next video, insyaAllah. Bye!